Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Alhamdulillah tuan-tuan sekalian, nampaknya ya, walau macam mana pun zaman makin masuk, nampaknya fitnah akhir zaman sudah mula melanda ya. Perang lain, perang antara kufar dengan muslimin. Oh, tu habis macam-macam. Fitnah ialah antara dengan kita, antara kita sesama kita. Ada nampaknya lah orang-orang kita dah mula siap-siap sedia untuk menghadapi zaman ini. Siap-siap sedia macam mana? Siap-siap sedia untuk ambil bahagian dalam fitnah ini. Sampai Nabi mengatakan satu hari nanti sepupu kita akan datang nak bunuh kita, akan ketuk pintu kita nak bunuh kita. Satu masa nanti jiran kita yang rapat nak bunuh kita. Satu masa nanti saudara kita datang nak bunuh kita atau nak bunuh kita. Nampaknya dalam masyarakat kita tak tahulah di Bangladesh berlaku ke tidak, di Pakistan berlaku ke tidak. Tapi nampaknya masyarakat kita, masyarakat setempat kita dah mula siapkan diri untuk ambil bahagian dalam bidang itu. Sekarang ni di antara sesama kita dah mula seling asah. Bukan pisaunya dan padangnya, tetapi dah mula asah lidahnya dan dah mula tikam, dah mula panah kepada saudaranya. Yang ada kena pedih, yang ada kena terhiris-hiris. Allah sudah mula begitu tuan-tuan sekalian. Jadi kita pandang macam mana tuan-tuan sekalian? Itu namanya fitnah ya. Kita tak boleh pandang musuh sesama musuh. Kalau kita pandang ini musuh dengan musuh, kita pun dah masuk dalam fitnah. Kita ambil bahagian, kita side satu, kita lagi satu, kita pun dah ambil bahagian dalam fitnah juga. Jadi macam mana? Nak bilang dua betul? Tidak boleh juga. Nak bilang dua salah? Tak boleh juga. Bukan dua, tiga, bukan dia punya laga, bukan dua, tiga tau. 18, 17 kali. Macam mana kau nak bilang siapa betul, siapa salah? Ya, kita nak tengok saja bahawa tak nampak. Mari kita cerita tuan-tuan sekalian, mari kita ceramah, kita cerita bab-bab gembira, macam mana bab-bab pahala, bab syurga, begitu saja. Sedangkan permasalahan ada berlaku depan kita dan kita sama-sama nak ditarik oleh arus fitnah ini. Kita nak diam saja, kita tak sebut saja. Kita kena sebut sebanyak sedikit tuan-tuan sekalian ya. Elakkan fitnah. Elakkan fitnah, fa'arid alil jahilin. Berpaling daripada orang-orang yang jahil. Elakkan. Kita tengok ada golongan yang telagah. Nombor satu, kita jangan dilibatkan diri bertelagah. Nombor satu, awal mula kalau kita nak selamat dalam zaman fitnah ini, kena jaga hubungan kita dengan Allah Rabbul Alamin. Itu nombor satu. Bab pokok pangkalnya, wa'tasimu bihablillah. Berpeganglah kamu pada tali Allah. Bukan suruh pegang dengan tali saudara kita. Wa'tasimu bihablillahi wa la tafarraqu. Pegang kamu dengan tali Allah dan jangan kamu berpecah belah. Hanya dengan berpegang pada tali Allah saja kita boleh tidak berpecah belah. Tak pegang tali Allah, automatik kita akan berpecah belah. Kita disuruh pegang tali Allah, tak semestinya tali saudara kita. Sebab macam-macam jenis tali sekarang ni, semua tak pegang tali Allah. Jadi kita pegang tali Allah. Siapa-siapa yang nak pegang tali Allah bersama dengan kita, mari sama-sama kita pegang. Tapi kalau kita tengok dia kok pegang tali Allah pun pegang, tapi dia kok pegang tali lain juga. Kita tengok yang ada pula pegang tali lain, tapi disebut ini tali Allah. Macam mana? Kita pegang tali Allah. Kita pegang tali Allah. Nombor satu, pegang tali Allah, jangan lepas. Berlepas dengan tali Allah dengan melakukan maksiat. Jangan pada ketika ini, jangan kita lepaskan grab kita ya. Cengkaman kita, pegangan kita kuat pada Allah. Jangan buat maksiat. Ambil sempena hari-hari tasyrik ini, ambil sempena hari-hari takbir ini, taubat pada Allah Ta'ala, minta tolong. Kita memang tak mampu untuk taubat nasuha. Kita memang tak mampu untuk meninggalkan maksiat seterusnya. Tapi minta tolong kepada Rabbul Alamin, minta tolong kepada Allah. Jangan putus asa akan rahmat Allah Ta'ala itu. Bukan hanya jangan putus asa terhadap pengampunan Allah, jangan putus asa terhadap bantuan Allah yang kita ni boleh lepas daripada maksiat. Minta tolong pada Allah Ta'ala biar kita jangan kembali pada maksiat kita dahulu lagi. Sikap-sikap kita yang dahulu sebelum hari raya puasa, sebelum hari raya haji yang dahulu, kita tak nak kembali lagi. Kita kena clear vision kita. Kalau kita banyak dosa, gelap pandangan kita, kita tak nampak mana salah, mana betul ya. Jadi kita kena pegang dengan tali Allah. Nombor satu, maksiat. Pegang tali Allah tu maksiat tak boleh tidak, mesti kena tinggalkan. Dengan kita berpegang pada maksiat, kita lepas pada tali Allah. Na'udzubillah ya. Kita jauhkan daripada maksiat, belajar ilmu, dampingi orang-orang yang sama-sama kuat pegang tali Allah. Maka dia ajak kita pegang dengan tali Allah. Kemudian apabila kita nampak saudara-saudara kita ada perpecah belah, saudara-saudara kita ada saling bertikam-nikam, kita pulanya tak boleh nak ambil bahagian, tak boleh nak pihak sini. Kalau kita ambil bahagian, kita makin besarkan fitnahnya.
Aku mesti kena bela orang yang betul, aku mesti bela orang yang lemah, aku mesti kena bela orang yang suka, yang dikutuk oleh orang lain. Kita tak mau, kita tak mau membela dia, betul membela dia, tetapi kena tengok masyarakat secara menyeluruhnya. Kita nak bela satu saudara kita, kita tampil, wahai saudara jangan cakap kasar gini, wahai saudara jangan gunakan bahasa kesat begini, wahai saudara, Masya Allah, dulu dia ada satu orang attack, sekarang dia ada 2 orang dia nak attack. Makin besar tak fitnahnya? Kita pun di attacknya sama, bukan pasal kita tak nak di attack, takut nanti kalau kita di attack, orang lain pula akan side kita, makin besar lagi jadinya. Mengelakkan tuan-tuan sekalian, hanya apa, kita pandang yang kasar-kasar yang begini semua, Allah mahdihim ya Allah, berikan mereka hidayat ya Allah, peliharakan mereka ya Allah, kekang sikit mulut mereka ya Allah, bataskan sikit kasar mereka ya Allah, lunakkan sikit kebiadaban mereka ya Allah. Dengan Allah boleh cakap, dengan mereka jangan cakap nanti gaduh. Dengan Allah boleh cakap, ya Allah kami mohon begini. Dan terhadap saudara-saudara kita yang kita nampaknya zahirnya macam dia yang kena bully lah, kita bilang ya, dia disebut sana disebut sini apa semua, kita doakan ya Allah saudara-saudara kita itu dipeliharakan ya Allah, ditetapkan iman ya Allah, ditabahkan ya Allah, begitu. Dan kita pandang dari jauh, libatkan behind the scene, di balik tabir. Mak bodoh langsung, tak ada apa-apa, kita masih dalam tenang, aman damai, hari raya, makan kambing, pakai baju indah, lawa, maulid, begitu saja. Bukan itu tujuan kita. Tujuan kita sambil kita perhatikan dan kita nampak, kita tengok, kita pantau, ada berlaku gini, ada berlaku gini begini, kita pun tampil turun padang. Jangan. Kita akan membesarkan fitnah lagi. Kita akan besarkan fitnah lagi. Kita campur suara, lagi makin tambahkan gelora. Nak bikin apa? Diam-diam saja tak pandang? Tak boleh juga. Pandang dengan pandang sejelas-jelasnya. Ngadu sama Allah, lapor dengan Allah, berlindung dengan Allah Ta'ala. Kita ini tuan-tuan sekalian. Behind all this, belakang ini semua tengkar, gaduh antara saudara-saudara kita. Kalau kita sebut saudara-saudara kita ya, semua saudara-saudara kita, tak ada satu yang kita musuhi ya. Semua tu di belakang ini semua mastermind-nya siapa? Iblis tau. Iblis. Dan Iblis tahu, dia sudah ikrar depan Allah Ta'ala, setengah hamba-hambamu aku tidak akan mampu ganggu, hamba-hambamu yang ikhlas aku tidak akan mampu ganggu. Jadi dia tahu ada orang yang boleh ganggu, ada orang yang tak boleh, dia tak boleh touch. Kalau dia touch payah, maka jadilah orang yang dia tak boleh touch, tuan-tuan sekalian. Itu apa? Ibadat kerana Allah, ikhlas kerana Allah. Dia tak dapat kacau kita, dia tak dapat ganggu kita, dia tak dapat masukkan kita dalam kancah, dia tak boleh buat kita participate, ambil bahagian dalam fitnah. Kenapa? Dia tahu ini orang kalau kita kacau, dia masuk dalam saja, dia akan mendamaikan, dia akan meleraikan. Baik, jangan kacau dia. Jadi kita jangan masukkan diri kita. Kita pandang, kita mohon pada Allah, kita berlindung, mohon dengan berkat bulan-bulan haji ini, sebagaimana Allah Ta'ala himpunkan umat Islam semua di Arafah sana, mereka berhimpun seramai-ramainya, congregation, perhimpunan yang paling besar sekali ya, iaitu umat Nabi Muhammad berhimpun pada wukuf. Kita mohon negara, hati-hati kita juga dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati kita dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang nama mukmin sejati pasti masih ada. Yang nama mukmin yang benar pasti masih ada sampai bila-bila. Walaupun nanti ada yang rosak, walaupun nanti ada yang menyeleweng, walaupun ada sering tikam-nikam, walaupun, tapi yang sejati, yang sebenar-benarnya masih tetap ada sampai akhir zaman. Grup-grup ini yang kita pandai cari, grup-grup ini yang kita mohon pada Allah Ta'ala, ya Allah masukkan kami wa alhiqna bisalihin senantiasa. Kita minta dihimpunkan bersama orang-orang salih dan orang-orang alim, dan senantiasa akan ada grup-grup ini sampai yaumil akhir. Dan segala apa fitnah yang kita nampak, jangan kita campur, jangan kita libatkan diri, jangan kita kasih komen, jangan kita nak jadi macam orang alim pulanya. Oh, pendapat saya fulan begini, pendapat saya. Kadang-kadang kita yang salah pulanya. Dalam perkara itu kita lagi dalam ambil pendapat kita, rupanya salah pandangan kita, salah taktik kita, dah tentulah. Sebab kita orang yang tak pandai tarik rambut dari tepung, rambutnya pasti putus, tepungnya pasti berselerak. Dan pandangan kita pun kita takut salah juga. Maka secermat mungkin, hanya segala pandangan kita ajukan kepada Allah. Kalau aku salah, ya Allah, memandang pandangan dalam perkara ini, aku harap aku dipandu agar aku dapat pandangan yang betul, ya Allah. Kemudian mohon kepada Allah Subhanahu wa taala, selamatkan sekalian mukmin, selamatkan sekalian mukmin. Pada ketika inilah semua umat Nabi Muhammad sangat memerlukan doa antara satu sama lain. Kita doa minta diselamatkan, kita minta doa supaya dilindungkan. Sebab itu dia tidak adakan acara-acara begini, tuan-tuan sekalian. Bacaan maulid-maulid, bacaan wirid-wirid dan zikir-zikir, semua tu tujuannya untuk Allah Subhanahu wa taala. Semata-mata nak cari panduan Allah, semata-mata nak cari bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam tetap padamu, Engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku.
kami semua selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa, jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga